Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies sekalian Tahukah anda, walaupun Yusuf Rotter dibebas dan dilepaskan pun pada 12 hari ini, beliau masih lagi boleh ditangkap semula oleh pihak polis. Ha, kenapa? Anda tonton video ini. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya yakin anda semua tidak sabar untuk menunggu tarikh 16 hari bulan Jun ini iaitu permulaan bicara saman Yusuf Rotter ke atas Datuk Seri Anwar Ibrahim yang sangat-sangat famous itulah. Dan tidak kurang juga ada menunggu tarikh 10 hari bulan which is besok berkenaan dengan keputusan mahkamah rayuan sama ada menerima rayuan Datuk Seri Anwar Ibrahim berhubung dengan keputusan mahkamah tinggi menolak permohonan Datuk Seri Anwar untuk check imuniti ataupun sebaliknya. Yang ini dua-dua tahun ini of course kita tunggulah. Tetapi di antara kedua-dua tarikh ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, terselit tarikh 12 Hablan Jun 2025. Tarikh yang saya kira sangat-sangat penting sebenarnya untuk menentukan sama ada Yusof Rota ini benar-benar bebas ataupun tidak. Di mana pada tarikh 12 Hablan ini, mahkamah akan menentukan sama ada Yusof Rota yang sedang dibicarakan atas kes menyimpan senjata api dan juga mengira dadah jenis ganja akan dibebas dan dilepaskan ataupun kena membeli diri atas pertuduhan-pertuduhan tersebut. Saya tak berani nak katalah sama ada Sofrato ini akan bebas ataupun akan kena uh, membeli diri sebab kes dia di Bina Yang itu kita terpulang kepada kebijaksanaan yang amat rahsia Fakim untuk menentukan keputusannya. Tetapi apa-apa pun kita doakan yang terbaik dan insya Allah pada 12 Februari nanti, saya akan turun ke mahkamah tinggi untuk membuat liputan selain menyatakan solidariti terhadap Yusuf Rata insyaAllah. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ada satu benda yang ingin saya sampaikan kepada anda di sini. Tahukah anda, walaupun katakan Mahkamah mendapati Yusuf Rotter ini, kesnya tidak ada pemafiasi. Lalu Yusuf ini dibebas dan juga dilepaskan. Anda tahu tak yang Yusuf Rotter boleh ditahan semula oleh pihak polis sebaik saja dia melangkah keluar dari bangunan mahkamah? Ya, benda itu boleh terjadi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi sebelum itu, anda kena tahu satu perkara tau. Yusuf Rota pada ketika ini sedang didakwa di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya di mana kesalahan ini tidak boleh dijamin. Jadinya sejak September 2024 sampailah ke sekarang ini dan dekat 10 bulan tuan-tuan dan sekalian belum merengkuk dekat penjara Sungai Buloh dan jika sabit kesalahan sekadar kita tahu jika sabit kesalahan hukumannya boleh mencecah gantung sampai mati. Jadi selama 10 bulan itu memang Yusuf Rotter terperuk je lah dekat penjara Sungai Buloh. Dia tidak boleh dijamin dan tidak boleh dibebaskan. Segala urusan Rafiq Rashid berjumpa dengan Yusuf Rotter hanyalah dekat penjara sahaja tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi itulah macam saya katakan tadi, basicallynya Yusof Rotter boleh ditahan semula oleh pihak polis walaupun mahkamah membebas dan juga melepaskan beliau pada 12 Februari ini. Iaitulah pihak polis boleh menangkap beliau di bawah Akta Dadah Berbahaya LLPK, langkah-langkah pencegahan khas 1985. Akta LLPK ini tuan-tuan dan sekalian adalah akta yang khusus untuk mana-mana kes yang di mana polis gagal membuktikan yang dia ni ada hisap dadah ke mengedah dadah ke dan sebagainya mungkin tak cukup bukti ke ataupun gagal untuk membuktikan ke apa-apa ke tetapi ada keraguan ada syak betapa orang ini dihisap dadah ataupun diedah dadah dan sebagainya maka polis boleh menahan individu tersebut di bawah akta LLPK ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian bermaksud atas dasar syak ini saja polis boleh bertindak tahan Yusuf Rotter walaupun beliau dibebas dan dilepaskan oleh mahkamah pada 12 hari bulan nanti dan sekiranya kalau polis tahan beliau pada ketika itu polis boleh merema Yusuf Rotter selama maksimum 60 hari tuan-tuan dan puan-puan sekalian maksimum 60 hari tak macam reman biasa 7 ke 14 hari yang ini di bawah LLPK Polis boleh terima Yusof Fatah selama 60 hari. Dan selepas itu, polis boleh mengambil pelbagai tindakan ke atas orang seperti Yusof Fatah ini. Yang pertamanya sama ada akan diperintahkan untuk ditahan dekat pusat pemulihan akhlak dekat Simpang Renggam nombor 1 ataupun perintah sekatan ketika berada di luar. Atau mungkin just bebaskan saja suspek tersebut. Antara tiga perkara inilah tuan-tuan dapat perempuan sekalian. Tetapi Reman tetap reman. Maksimum 60 hari dan mungkin-mungkin sekiranya kalau betul lah ada pihak yang memang tidak mahu Yusuf menghadiri perbicaraan kes sama beliau itu, mungkin perkara-perkara ini boleh dilakukan. Saya tak ada dua apa-apa sekadar untuk menyatakan kemungkinan-kemungkinan yang boleh berlaku. Sama ada ia berlaku ataupun tidak, wallahualam bisawab sekadar untuk beritahu bahawa ini merupakan satu possibility. Yusuf boleh ditahan semula di bawah akta dadah berbahaya LLPK ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi satu soalan, sekiranya kalau Yusuf Rata betullah ditahan dengan akta LLPK ini, adakah ianya akan menjejaskan kes sama beliau? Jawapannya tidak begitu menjejaskan sangat. Sebab kalau anda masih ingat, dalam salah satu video saya sebelum ini, saya ada menyatakan yang orang yang menyaman serta orang yang disaman, mereka ini tidak perlu berada sepanjang masa dekat mahkamah. Sebab ini bukan kes perbicaraan jenayah. Mereka ini hanya perlu berada di mahkamah ketika mereka diperlukan untuk memberikan keterangan sahaja. Selain daripada itu, mereka tidak perlu untuk berada di mahkamah. Mereka boleh berada di mana-mana saja selebihnya lawyer masing-masing yang akan uruskan. Sama kes dengan Datuk Sri Ibrahim. Dalam tempoh 8 hari perbicaraan itu, tak semua 8 hari itu beliau kena ada di mahkamah. Beliau mungkin hanya diperlukan dalam sehari atau dua hari saja untuk memberikan keterangan and the rest free and easy. Beliau tidak perlu hadir dekat mahkamah pun tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Termasuklah ketika peguam beliau cross check saksi-saksi plaintif dan sebagainya. Jadi sekadar untuk kaburkan dekat sini, walaupun Yusuf Rota mungkin katalah katakanlah beliau ditahan selepas kes mahkamah 12 bulan itu selesai, kes sama beliau 16 bulan itu sekiranya kalau mahkamah rayuan menolak uh, rayuan Datuk Seri Anwar dan diteruskan, kes itu insya Allah tidak akan terjejas sangat. Mungkin anda kata kalau Yusuf perlu memberikan keterangan, pastinya pihak peguam iaitu Rafi Rashid akan cuba untuk mendapatkan special dispensation untuk Yusuf Rota menghadiri perbicaraan kes tersebut dekat mahkamah tinggal lumpur mungkin dengan orang kata apa iringan polis ke apa-apa ke wallah boleh jawab tetapi ini sekadar satu hipotesis tuan-tuan dan sekalian sekiranya kalau betul Yusuf Water walaupun katakanlah dibebas dan juga dilepaskan oleh mahkamah pada 12 Jun ini beliau boleh ditahan di bawah akta dadah berbahaya LLPK tersebut tetapi itulah macam saya katakan tadi, saya tak nak tuduh apa-apa sekadar untuk menyatakan kemungkinan yang boleh berlaku. Itu saja tak lebih, tak kurang. Tapi apa-apa pun, sama-sama kita doakan terbaik pada 12 Julai nanti dan kita doakan agar Yusuf Rotter dapat berhadapan dengan kes saman beliau ke atas Datuk Syanwar dengan bebas, dengan lepas dan juga dengan tenang insyaAllah. Bukan apa, kita bukan nak sokong Yusuf sangat. Tetapi, yelah at least if you want to fight, fight fair lah kan? Sebab benda ini merupakan kes saman yang sangat-sangat high profile. Sandainya katakanlah kalau pihak media luar mendapati Yusuf ini asyik kena, asyik kena, asyik kena, benda ini akan mendatangkan satu notasi. konon-kononnya kerajaan cuba untuk menekan Yusuf Rata supaya dia sama ada menggugurkan kes ataupun beliau diganggu daripada hadir ke kes sama tersebut. Tetapi itu sekadar telahan sajalah tuan-tuan dan tuan, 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 sekalian. Macam saya katakan saya tak nak tuduh apa-apa, saya tak cakap apa-apa benda tu oh ni confirm macam ni sekadar menyatakan kebarang kalian kebarang kalian. Tetapi kepada Datuk Sri Ibrahim, saya yakin anda berada di pihak yang benar. Jadi saya tak nampak anda perlu risau untuk melawan Yusuf Fata. After all, Yusuf ini merupakan cicak mengkarung je. Anda kan naga pun anda lawan. Apatah lagi cicak mengkarung Yusuf tu. Betul atau tidak? Naga pun kita lawan ini kan pula tidak mengkarung. Di Malaysia nas. Perdana menteri pun boleh masuk penjara. Berani kena benar, takut kerana tak berani. Kalau tak berani, maknanya tak benarlah tu.